mana. Orang lain berjimati yo-yo ambil saya hajat sana sini. Datang kau, kau bawa lukah kau, bawa bomoh lah. Lepas tu kau nak hina orang, kau bawa kau nak hina lah. Orang mau Islam. Kalau kau anda nak, belum ni, ramai budak hilang, budak kau hilang. Lepas tu kena rogol, kena liwat. Kau anda lah power kau, kau tunjuk lah. Kau cari budak-budak yang hilang tu. Diri kau pun tak sempurna, kau nak rompang orang. Kau rompang nama tu. Boyo. Dan boyo dan pandang terbalik dan rompang tu. Kalau kau anda, kau bawa penyuk ikut kau, dia tunjuk sekali lagi tu. Dia panggil boyo tu. Seorang sekor dia bagi kau balik. Apa yang kau nak lagi? Kau panggil. Dan laku orang rompau. Dan cabar. Tok guru, kau bawa penyuk ikut kau datang rompau. Dan tunggu kat rompau. Dan pun nak kalau kau anda nak. Orang yo-yo bersayang ajar sana sini minta. Selamat semua penumpang. Kau kata kau anda, kau power kau ini. Kau bercakap belilah. Dan pun boleh bercakap. Dia nak tengok anda mana kau. Ya.